kalau orang pergi tu tengok ni brand. Mana? Ni brand bapak dia jual. Ewa. Ada lah murah lah. Murah. Ini mah Vietnam dan China. Ikan lah? Ikan, relax, main. Abang ayam. Potong ikut tu. Dah ni. Dah ikut. Besar. Ini tak naik tu lah. Oh, ya. Ikut nama ni. Tak mangkuk. Si Luz dulu dia bawa lari tak? Ini pun kerja ni ya. Pina. Cari macam ini lah. Pinang sebatang ni kerja. Lu. Tarik. Ni 3 ekor sekilo ni. Goreng dia goreng. Dia lagi jualan cecair apa ni. Dia macam memang bak. $37 macam $100 ke. Tempat lain tak dapat, kat sini je. Ni Sungai Rod, beli Sungai Rod apa? Sungai Rod tak lagi tau. Apa tak payah pakai net lah ni ikan. Ini ikan tak kisah. Wah, ni nak kena pakai net ni. Jaga, tibai. Ini ikan merah apa ni? Macam Memang tadi tanya ikan merah. Kamera tak ada ke? Kamera kat pasar. Dah dapat Kaci lah. Kaci lah ni. Tengok dia punya tarik. Joran cecah air je joran. Nampak? Lama dia tarik. Sarap lah. biru dah. Apa kau? Wah, ini permata biru ah. Ni dia. Satu settlekan ni dulu. Taruh lagi. Dia nampak putih-putih lah badan tapi mata dia tetap biru. Apa tak okey, dia tak ada. Mana dia? Tengok tak nampak? Oh ini rupanya lagi tadi. Dia baru bangun tidur ke? Hijau nampak. Nampaknya. Alamak. Wah ini kaci ni. Nek ambil jaga. Wah. Pelan-pelan. Main rentak-rentak. Tak nak. Ha? Tak payah net lah. Macam kuat je. Alah ni. Ni memang ni nak kat sekilo ni.
Ya, tu dia. Okey. Alamak, ketara habis. Arah bang. Ini macam punya boleh naik sekejap. Tadi punya lagi besar. Ni baru boleh stay. Ha. Tapi jangan ini ya. Kana. Lagi besar. Lagi besar. Gigiran ah. Ha. Okey. Macam mau glamour tak? Tengok ni kat kain. Sini. Inilah. Mana ada weight? Tak wet lah. Kalau weight lah rugi lah nak kena beli weight ni lah. 800 gap lah. Wah, ini dia hari ni kita nampak. Oh, putus. Berapa banyak putus tadi? Kabut lagi. Wah, itu mesti Saya setuju itu mesti bibir besar punya tu. Bukan bibir tebal. Kalau bibir tebal dah sangkutnya. Wah, dah main setengah air. Ni macam tak boleh tidur ah. Angler tak boleh tidur angler. Angler tengah tarik. Alamak. Tengah air. Ha? Tengah air. Mana? Tengah air ah. Dah ikut dah. Oh. Sindik, kepet sindik dah besar lubang ah. Boleh apa? Lagi mau. Habis putus. Mau pergi balik ya. Itu yang putus tu kan dia suruh ini kemas jadi Kemas ah. tak payah potong dia potongkan kan. Sampai buang ada buangkan ah. Hmm.